Bos, apa kau buat? Orang mau menyelamat, Pak! Lagi kes penyawa awam dikasari ketika bertugas? Apa sebenarnya yang berlaku? Tular sebuah video anggota bomber yang memadamkan kebakaran dipukul menjadi topik kupasan pada kali ini. Kupasan lanjut kes ini, kita bersama ASP Leong Anak Tindan, pemangku Ketua Polis Daerah Lawas Sarawak yang berada di talian. Saya ASP Leong Anak Tindan, pemangku Ketua Polis Daerah Lawas Sarawak. Pihak polis mengesahkan telah menerima laporan daripada pengadu pada 19 hari bulan 6 2021 jam 9.14 malam di mana pengadu adalah anggota bomba yang dipukul semasa menjalankan tugas rasmi memadam kebakaran di satu rumah di Kampung Belipat Lawas. Kejadian berlaku pada 19 hari bulan 6 2021 jam lebih kurang 3.30 petang semasa pengadu bertugas memadamkan api kebakaran di kampung tersebut. Secara tiba-tiba didatangi seorang lelaki yang tidak dikenali dan menumbuk pengadu di bahagian kepala hingga menyebabkan pengadu terjatuh. Sesatan awal pihak polis mendapati suspek bertindak agresif kerana mendakwa pihak bomba lambat sampai ke tempat kebakaran tersebut. Susulan daripada laporan tersebut, pihak polis telah menangkap suspek dan pada pagi ini suspek telah diriman selama 4 hari mulai hari ini. Pihak polis menasihatkan orang ramai supaya memberi kerjasama sepenuhnya kepada pihak bomba dan lain-lain jabatan agensi khususnya semasa berlaku kejadian kebakaran atau lain-lain bencana. Sebarang perbuatan yang menyalahi undang-undang akan diambil tindakan yang tegas daripada pihak polis. Kes disiasat di bawah Seksyen 332 Kanun Kesiasaan kerana dengan sengaja yang menyebabkan cedera bagi menakutkan penyawa awam daripada menjalankan kewajipan yang membawa hukuman penjara yang boleh sampai 3 tahun atau denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Dan Seksyen 186 kerana menghalang penyawa awam melakukan tugas yang membawa hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda sehingga RM10,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Jangan lari! Anda diperhatikan. Kita jaga kita.